Salah Dinda risau di atas pemergian Kekanda. Pemergian Kekanda hanya sementara saja, Dinda. Pemergian Kekanda hanya untuk negara, untuk mengalahkan si lanun-lanun yang tidak pergi sekolah tu, Dinda. Kanda. Dinda. Dinda bukan risaukan apa, Kanda. Dinda risaukan nanti bila Dinda melahirkan anak di dalam kandungan. Nanti rambutnya serupa macam Kanda. Rambutnya hingga tutup mata, Dinda tidak begitu gemar, Kanda. Dinda, kalau terlampau panjang sangat, kita terima jelah, ya. Kanda. Ya, Dinda. Kanda, confirm balik awal, Kanda. Confirm, Dinda. Confirm. Confirm betul. Confirm. Yalah. Kanda pergi dulu, ya. Assalamualaikum. Confirm ya, Kanda. Gas! Come with me if you want to leave. Izinkan hamba tumpang bertanya. Silakan, wahai isteri Datuk Laksmana. Silakan. Buah longan di luar pagar. Bilgalah, tolong jolokkan. Perut hamba ini terasa lapar. Kasih sedikit, tolong ambilkan. Maaf, wahai isteri Datuk Laksmana. Hamba tidak boleh tunaikan permintaan itu. Kalau hamba tunaikan permintaan itu, maka binasalah kita berdua kerana ini tempat larangan. Tapi pengawal, bukan hamba yang teringinkan. Tapi di dalam kandungan ini yang teringin sangat untuk merasakannya, pengawal. Kalau macam tu, kesian je. Tak apalah. Hamba faham. Hamba pun badan dua juga. Dan tuan, hamba pun dah lama nak rasa buah sultan ni. Tapi janji ya, jangan bagi tahu orang lain ya. Promise. Tunggu sekejap. Inilah dia. Tapi pengawal, lain sungguh rupa buah. Mungkin itu ya. Tak apalah, ini lagi bagus dalam tin. Tak payah nak jolok-jolok. Nah, satu untuk tuan hamba dan satu untuk hamba. Silakan. Enjoy sing.
Ini satu tin tak cukup. Cheese Burger! Berani kamu merasa buah dalam tin yang belum disentuh Sultan? Pengawal, tangkap! Belum habis lagi! Cakap banyak lagi, ya? Siapakah gerangan Tuan Hamba? My mission is to protect you approximately 45 minutes from now. Your wife will be killed and terminated. Apa? Mustahil! Your wife, Hanum, alongside with your unborn baby, will be terminated by Sultan Mahmud for eating the buah dalam tin. Bagaimana Tuan Hamba tahu? I'm from the future. I'm a Terminator. Termometer? Termometer kepala otak kau. Kalau gitu, mari kita pergi sekarang. Selamatkan mereka. Mari kita lihat sampan. Mari. Wait. The vehicle top speed is 20 km per hour. We need to reach there approximately 35 minutes from now. I brought the vehicle from the future. Come with me if you want to leave. He's an enemy. He must be terminated. Lain kali kalau nak tembak, tanya aku dulu. Boleh tak? YMKPL. YMPKL? Aku tak faham lah pasal kau. Budin! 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 Maafkan hamba, Budin. Dia tak kenal orang di sini, Budin. Maafkan aku, Budin! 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 Budin, cakap, Budin! Cakap, Budin! Cakap, Budin! Cakap, Budin! Cakap, Budin! Cakap, Budin! Cakap, Budin. Aduh. Laksmana? Iya, Budin. Iya. Sebenarnya, isteri Tuan Hamba telah... Ha? Cakap, Budin. Telah... Cakap. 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 Telah. Budin. Budin. Cakap, Budin. Cakap, Budin. Cakap, Budin. Budin. Budin! Dah mati rupanya. Tang darah dibayar darah. Cis berdebar. Why are you crying? Tak ada perasaan ni orang. YMKPL, big one. Small, the one to die. Mana? Basah nampaknya? Ya. Setiap yang basah mesti ada keringnya. Mengapa Laksmana berkata sedemikian? Bagaimana tuanku menanam, begitu juga patik menuai. Cis, Laksman! Kenapa begitu biadab terhadap beta? Jika kerbau mempunyai tanduk, rotan yang lembut juga mempunyai onak tuanku. Datuk Laksman! Kenapa Tuan Hamba begitu biadab terhadap Sultan? Sultan adil, Sultan ku sembah. Sultan zalim, Sultan ku sanggah. Alamak, apa kali aku cakap? Kalau tembak, tanya aku dulu. Kenapa kipu sangat ni? This is what I do. I'm a Terminator. Terminator, gila ke? Cukup. Ini aku biar hal. Alamak, kacau betul lah dia ni. Hasta la vista, tuanku. Macam gini rosaklah program aku. Ini dah jadi cerita lain. Beta bersumpah. Cucu cicit termometer kalau datang ke kota tinggi atau bukit tinggi,
atau segala-galanya yang tinggi. Beta sumpah, tujuh keturunan, muntah darah, kolesterol tinggi, kencing manis, malaria, mekau disease, dan juga sakit kelamin. What the hell? So terminated. Astagfirullah, bangku. Kak. Try. Jangan malu lah. Turun, tangan kiri. Masuk. Ya! Ya. Eh, belum lagi. Kan yang dulu kan? Gertak dulu. Main selit di belakang. Woi. Apa biar pahlawan panglima bentan ni? Juak sikit. Main selit je. Come with me if you want to leave. Come with me if you want to leave. Come on, come. Yeah! Yeah! Kena mata. Pasir ke apa? Tak, please. Assalamualaikum. Fast ya? Jangan lafazkanlah hasrat di jiwa. Okey, Rana, iya. Buah longan di... Tak apalah, ini lagi bagus dalam tin. Tak payah nak jolok-jolok. Nah, satu untuk anda. Salahlah. Kesian dia. Sebab perut hamba pun, badan hamba ni pun, apa dah. Termometer kepala otak kau. Approximately. Salah. Jam. Dia semua masuk. Dia sin. Kita semua nak masuk. Kita semua nak masuk. Beratlah. Budin! Cakap Budin! Dah mati rupanya. Jangan lapaskanlah. Sebenarnya... Ya, Budin. Cakap Budin! Budin! Dah mati rupanya. Budin! Dah mati rupanya. Hutang darah dibayar darah. Cis berjebak. Why are you crying? Tak ada perasaan orang. Tak ada perasaan orang pula. MKPL. Kurang ajar, Petrap. Why are you crying? Tak ada perasaan orang.
Yang big L, big one. Boom. Kau jatuh sini ya? Dari sana, sana. What the hell? I'm also terminated. I'll be back. Astaghfirullah, tuanku. Jatuh ke belakang. Kenapa Laksmana berkata sedemikian? Bagaimana tuanku menanam? Begitu juga Patin. Hamba begitu biadab terhadap Sultan. Ah, Sultan adil. Hari raya kepada semua umat Islam Singapura. Selamat hari raya. Rolling. And action. Oi, my listen. Sorry.